Selain dari mengisi gas, servis yang boleh dilakukan dengan sendiri ialah pump down. Pump down perlu dilakukan sebelum memindahkan unit penghawa dingin. Fungsi pump down dilakukan adalah untuk menyimpan bahan pendingin iaitu refrigerant. Penyimpanan ini dilakukan agar dapat menjimatkan dan tiada pembasiran berlaku ketika melakukan servis dan memindahkan unit penghawa dingin. Antara alatan yang diperlukan ketika melakukan servis pump down ialah manifold gauge, Allen key dan spanner. Selain itu, anda juga perlu memakai alatan PPE yang sesuai ketika melakukan servis ini. Untuk melakukan servis pump down, langkah pertama yang perlu dilakukan adalah dengan mematikan unit penghawa dingin. Sambungkan hos tekanan rendah pada injap servis. Pastikan kedua-dua injap tolok ditutup semasa proses ini. Buka dengan perlahan-lahan injap dan pastikan bacaan PSI adalah pada 140 PSI. Onkan unit penghawa dingin dan tunggu sehingga kipas luar berpusing. Selepas beberapa ketika, ambil Allen key dan tutup injap saluran nyah-charge. Bacaan gas akan berkurangan. Apabila jarum menunjukkan bacaan 0 PSI, tutup injap servis. Matikan unit penghawa dingin. Tanggalkan hos tekanan rendah dari injap servis. Akhir sekali, buka sambungan untuk memastikan tiada gas.